Hai, nama saya Dr. Ian dari Klik Klinik, and hari ini kita akan cakap tentang masalah jerawat, parut dan rawatan untuk jeragat yang saya buat untuk semua-semua pesakit kita dekat sini. So, yes, untuk masalah hyperpigmentation memang it is very common dekat Malaysia kerana kita tropical climate kan, banyak matahari. So, biasanya orang yang dapat masalah pigmentation can be two factors. Genetic, memang keluarga mereka banyak masalah jeragat, atau mereka go to the sun a lot. Tak pakai sunscreen ke, tak jaga kulit, then you akan dapat pigmentation tu. So, biasanya dekat klinik, kita akan buat rawatan laser untuk orang yang datang untuk masalah jeragat. How the laser works, ia akan pecahkan pigment tu to smaller pieces, dan badan you akan keluarkan smaller pieces tu. Biasanya jika kita buat laser treatment untuk jeragat, memang tak rasa sakit. Okay? Ada sesetengah pesakit mereka nak 6 krim untuk kurangkan kesakitan, kita memang boleh buat macam tu, tapi biasanya kita hanya guna cold jet, so angin yang sejuk, dan that's more than enough untuk rawatan tu. Okay? Dan biasanya rawatan laser sangat cepat, macam 10 minit, 15 minit macam tu saja. Dan you kena buat sekurang-kurangnya 3-6 kali untuk tengok progress pada kulit tu. Okay? Dan untuk rawatan laser, biasanya kita akan buat setiap 2 atau 3 minggu, depending on severity pigmentation tu lah. Yeah, so pigmentation memang kena tengok apa cause pigmentation tu dulu. So kita memang ada pesakit perempuan yang datang kerana melasma. So melasma memang 90% affect women. Okay? Dan kita juga ada pesakit yang lepas pregnancy, mereka mengandungkan, mereka akan dapat pigment juga kerana it is very hormonal. Tapi kita juga ada pesakit yang memang they just get it from sun exposure. Itu macam melasma akan sentiasa reka kerana you sentiasa pergi bawah matahari kan. Tapi jika it's hormonal, macam you ambil ubat hormon ke atau you mengandung, lepas tu tak ada stimulus tu lagi, you dah deliver anak tu kan. Jika you clear pigment tu, ia tak akan balik. Tapi jika pigment tu dari melasma yang macam chronic skin disorder, ia memang akan berulang. Tapi apabila ia berulang, ia tak akan sangat serius. Ia memang, if you do rawatan, ia akan kurang lah. Yeah. Okay, tak. So hyperpigmentation itu umbrella word. It's the overall word. You get a dark spot, kita panggil hyperpigmentation. Jika you ada spot yang tak ada pigment yang cerah, hypopigmentation. So you ada tengok orang yang ada tumpuk-tumpuk putih tu kan, itu hypopigmentation, kurang pigment. Hyper, you lebih pigment. So melasma is one of the pigmentation disorder bawah hyperpigmentation. So biasanya dalam medical terms kita tak akan kata oh you have hyperpigmentation. Kita akan cakap pesakit tu ada pigmentary disorder. Pigmentary disorder akan ada hyper atau hypopigmentation. So biasanya banyak orang datang kerana hyperpigmentation. Okay? So bawah hyperpigmentation kita ada freckles, jeragat, your melasma, your pimple marks. So orang yang ada jerawat kan, mereka ada tumpuk-tumpuk merah atau maroon macam tu, itu kita panggil PIH, post-inflammatory hyperpigmentation. It's also a pigmentary disorder. Yeah. Okay, so memang for hyperpigmentation ada banyak punca lah, and it's usually multifactorial, bukan satu sebab, satu punca saja. Okay, so kita memang tahu bahawa the sun and UV exposure boleh trigger pigmentation, haba or heat pun boleh trigger pigmentation. So orang yang sentiasa bakar roti ke, masak ke, memang lebih prone untuk develop hyperpigmentation. Dan ia juga age related. So jika you memang dah berumur, semakin tua, memang kulit quality you akan terjejas sedikit lah. Dan apabila ia tak begitu bagus, memang you lebih prone untuk dapat pigmentation. Okay, yeah. Okay, itu good question. So, jika you tengok medical textbook kan, the first line atau rawatan pertama yang kita sentiasa buat untuk orang yang ada masalah pigment, memang guna topical agent atau cream. Okay, dan cream kita memang ada dua jenis lightening agent yang kita sentiasa guna, hydroquinone atau cysteamine. Okay, dan memang you boleh dapat dalam pasaran, ada 5%, 2%, 4%, 10%, banyak lah. Okay, banyak jenis you boleh dapat. Tapi how safe it is, we don't know. Okay, punca tu you memang kena authenticate. Setiap kali you beli produk-produk ni,
dari Lazada ke, Shopee ke, online ke, mana-mana ke, pasar ke, tak tahulah kan. Tapi kita ada banyak patient yang beli produk yang mereka tak boleh authenticate, mereka tak tahu apa ingredient tu, mereka tak tahu how concentrated it is. Mungkin 5% dah cukup tapi mereka tambahkan 20% ke, kita tak tahu kan. Dan boleh dapat komplikasi. So macam hydroquinone, ia memang sangat efektif. Ia akan cerahkan kulit. Tapi jika you guna untuk masa yang lama kan, you boleh dapat apa kita panggil ochronosis. Dan you akan dapat tumpuk-tumpuk kelabu atau biru atas kulit you. Dan itu lebih susah untuk merawat. So biasanya untuk pesakit yang guna topical agent macam hydroquinone atau cysteamine, mereka kena dapat follow up dengan doktor. Kena guna dengan cara yang betul lah. Ya. So itu memang kita ada banyak jenis produk yang you boleh guna. So hydroquinone, cysteamine memang boleh bantu cerahkan kulit. Tapi kita juga ada alpha-arbutin, kojic acid, azelaic acid, banyak lagi jenis lah. Dan banyak produk yang you beli dekat luar, mereka campurkan semua produk tu. So you tak tahu berapa efficacious produk tu juga kan. Atau berapa dangerous produk tu. Ya, you memang tak tahu. So lebih baik jika you nak guna produk macam tu, kena jumpa doktor dulu. So pencegahan untuk kulit memang nothing can beat a good skincare routine lah. So jika you memang sentiasa cuci muka, you moisturize baik, you guna sunscreen, that is the most important step. Sunscreen. Jika you buat laser, you guna whitening agent tapi you tak ada apa-apa pencegahan macam sunscreen, it's all for waste kan. You tak akan dapat results yang paling bagus untuk kulit you lah. So the first step is to memang use sunscreen. Selain topical agent, selain laser, you pun boleh makan ubat. Ada ubat yang boleh mencerahkan kulit. Tapi biasanya banyak pesakit mereka tak suka makan ubat untuk long term lah kan. So biasanya when they are doing their treatment, kita akan bagi ubat juga untuk tengok bagaimana result mereka, bagaimana progress mereka. Ya. So memang kita tahu ada banyak isi atau bahan yang you boleh makan ke, minum ke yang boleh mencerahkan kulit. Memang ia akan ada efek. Tapi you kena buat tu dalam safe environment. Okay, you kena tahu campuran apa yang you sedang makan ke, you sedang minum ke, ada interaksi dengan ubat lain yang you sedang makan ke. Dan kita tahu banyak jamu juga mereka sentiasa letak macam steroid dan semua tu kan. Dan jika you guna untuk long term, it's all about moderation kan. You boleh dapat kesan side effect yang tak bagus dan boleh membahayakan kesihatan. Memang bukan small symptoms tapi it can be quite dangerous. So macam ni, jika you nak anything, if you go to a proper clinic, you memang should just come up with your history dan beritahu lah, oh saya makan ubat ni, saya ambil jamu juga untuk ni, because we both want to help each other kan. Doktor nak bantukan patient untuk dapatkan result tu dan patient has to be forthcoming with the doctor dan beritahu kita apa yang saya sedang buat sekarang, apa skincare saya, apa yang saya sedang makan, bagaimana lifestyle saya, because everything contributes to something. Yeah.